Dengan sanadnya Imam Bukhari meriwayatkan daripada Abi Musa, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, baginda bersabda, sesungguhnya perbandinganku dan perbandingan apa yang Allah utuskan aku membawanya adalah seperti seorang lelaki yang datang ataupun yang pergi kepada sesuatu kumpulan orang. Lalu dia berkata, wahai kaumku, sesungguhnya aku telah nampak tentera dengan dua mataku, dan sesungguhnya aku adalah pengancam yang nyata. Fannaja, oleh itu selamatkanlah diri kamu. Maka ada segolongan daripada kaumnya mentaatinya. Mereka pun berlepas di akhir malam. Wantalaqu, dan pergi dengan perlahan-lahan. Dengan itu selamatlah mereka. Sementara satu golongan daripada mereka pula mendustakan. Mereka berpagi dengan begitu, yakni dengan tetap berada di situ. Pada keesokan paginya, tentera datang menyerang mereka, lalu membinasakan dan menghabisi mereka. Wajtahahum, yakni memusnahkan mereka secara total. Maka begitulah perumpamaan orang yang taat kepadaku dengan mengikut apa yang aku bawakan, dan perbandingan orang yang menderhakaiku dan mendustakan kebenaran yang telah kubawakan. Dengan sanadnya Imam Bukhari meriwayatkan daripada Abi Hurairah, beliau berkata, apabila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wafat dan Abu Bakar dilantik menjadi khalifah selepasnya, kafirlah orang Arab yang telah kafir. Yani menjadi kafirlah orang-orang yang telah menjadi kafir itu. Umar pun berkata kepada Abi Bakar, bagaimana engkau akan memerangi orang-orang itu? Padahal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda, aku diperintahkan supaya memerangi manusia sehingga mereka mengucap la ilaha illallah. Sesiapa yang mengucapkan la ilaha illallah, berarti dia telah menyelamatkan, melindungi, berarti dia telah melindungi harta benda dan nyawanya daripadaku, melainkan dengan haknya. Dan keadaan mereka yang sebenarnya terpulang kepada Allah, ataupun perhitungan mereka terserah kepada Allah. Abu Bakar berkata, demi Allah, pasti aku akan perangi orang yang membezakan di antara sembahyang dan zakat, kerana zakat itu adalah hak harta. Demi Allah, jika mereka tidak mahu memberikan kepadaku sekian benda yang mereka selalu berikan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dahulu, nescaya aku akan memerangi mereka kerana keengganan mereka memberinya ataupun menyerahkannya kepadaku. Umar berkata, demi Allah, aku percaya tidak lain melainkan Allah telah melapangkan, menyenangkan hati Abu Bakar. Yani Allah telah
memberi kepuasan di dalam hati Abu Bakar untuk berperang. Dan selepas itu aku sedari bahawa pendapatnya itulah yang benar. Ibnu Bukair dan Abdullah bin Laith meriwayatkan kepada saya daripada Laith, daripada Uqail, dengan lafaz anaqan, dengan lafaz anaqan, yakni di tempat kaza tadi itu, di tempat kaza tadi itu anaqan. Wallahi law mana'uni anaqan, tempat kaza tadi. Dan inilah yang lebih sahih. Orang ada meriwayatkan hadis ini dengan lafaz anak dan iqal. Di sini tidak harus. Dan iqal di dalam hadis Sya'bi adalah mursal. Demikian juga kata Qutaibah iqalan, yakni ada dalam riwayat menyebutkan anak, ada dalam riwayat yang lain menyebutkan iqal. Dengan sanadnya Imam Bukhari meriwayatkan daripada Abdullah bin Abbas, beliau berkata Uyainah bin Hisn bin Hudzaifah bin Badr datang, dia pun singgah di rumah sepupunya, yaitu Hur bin Qais bin Hisn. Hur ini adalah termasuk di antara orang-orang yang Umar dekatkan mereka kepadanya. Yang ini dia termasuk di antara orang-orang yang rapat dengan Sayyidina Umar lah. Wa kana al-qurra ashab majlis Umar, orang-orang yang pandai, yang alim, itulah yang menjadi anggota dalam majlis Umar dan dalam perbincangan Umar, sama ada mereka itu orang tua ataupun mereka itu orang-orang muda. Uyainah pun berkata kepada sepupunya, ya ibna akhi, hai sepupuku, engkau mempunyai kedudukan di sisi khalifah ini, kerana itu engkau mintalah izin dengan dia untuk aku bertemu dengannya. Hur pun berkata, aku akan minta izin untuk engkau bertemu dengannya. Ibnu Abbas berkata, Hur pun meminta izin dengan Umar untuk Uyainah. Bila Uyainah masuk menemui Umar, dia berkata, hai Ibn al-Khattab, demi Allah, engkau tidak memberi kepada kami pemberian yang banyak. Tak banyak engkau berikan kepada kami. Dan engkau tidak memerintah ataupun memutuskan dengan adil di antara kami. Umar pun naik marah sehingga hampir dia memukulnya. Pada ketika itu Hur pun berkata, wahai Amirul Mukminin, sesungguhnya Allah telah berkata kepada nabinya, khudhil afwa wa'mur bil 'urfi wa'rid 'anil jahilin. Terimalah kemaafan, terimalah al-afwa, kemaafan, wa'mur bil 'urfi, dan suruhlah orang melakukan perkara yang baik, wa'rid 'anil jahilin, dan berpalinglah, yakni jangan dihiraukan kepada orang-orang yang jahil. Dia ini termasuk di antara orang yang jahil. Demi Allah, Umar tidak melanggar, tidak melepasi ayat tadi, yakni tidak melanggar ayat tadi apabila Hur membacakannya di hadapannya. Umar adalah seorang yang